Okay, akan lihat soalan nombor 1. Okay, daripada exercise 12.3. Okay, berkenaan tentang pointers. Okay, kita akan lihat macam mana kita nak menyelesaikan soalan yang diberi. Okay, soalannya berbunyi, write a calculator program which prompt user to insert 2 integer values and 1 character value, which determine the action of calculation and display the result of calculation. This program should have the following functions. A. Okay, pada bahagian main, this function calls function get input to get 2 numbers and an operation from a user. It also calls function calculate by passing 3 arguments, which are first number, second number, and operation. Finally, it calls function display result to display the result of the calculation. This input and calculation processes are repeated until the user choose to stop. Okay, jadi dekat sini ada 3 pada bahagian main ada 3 fungsi yang akan dipanggil pada bahagian main, iaitu get input, calculate dan display result. Okey, bagi fungsi get input, okey, di sini diterangkan dengan lebih detail, iaitu pada bahagian B, this function reads 2 numbers, iaitu integer values and an operation from the keyboard. It uses pointers to read the first number, the second number, the operation, and place them in the calculation functions variables. Iaitu digunakan pass by reference. Okay, bagi fungsi calculate, okay, this function calculates the result of the operation selected by the user for the 2 numbers. It uses pointers to store the first number, the second number, and the operation sent by the calling function, and to return the result of the operation to the calling function. And finally, untuk function display result, this function will display the result of the selected operation on the screen. So itu adalah arahan yang diberikan bagi soalan ini. So di bawah ni ditunjukkan bagaimanakah bentuk output. Okey, bentuk output apabila program tersebut dirunkan. Okey, so maknanya bila program tu dirunkan, okey, kita dapati bahawa pada bahagian atas dia akan tunjuk menu. Okey, ada menu. Okey, ada menu di sini, makna plus, maknanya kalau maknanya user dia key in plus, itu adalah merujuk pada addition, minus subtract, asterisk adalah multiply, dan slash adalah divide. Dan kalau user type in X, itu bermakna dia nak exit program ni, dia nak tamatkan program. So itu adalah input yang adalah panduan lah, panduan yang diberi kepada pengguna untuk menggunakan program ni. So nilai sama ada plus, minus, asterisk ataupun divide ni tadi, ataupun X, okey, dimasukkan di mana? Di sini. Okay, ini selepas pada menu. Okey, atur cara akan meminta enter your choice. So bila enter your choice, user kena masukkan salah satu daripada simbol ni tadi. So maknanya kalau dimasukkan plus, so maknanya atur cara seterusnya akan meminta first number dengan second number. Okey, first number dengan second number. Ini dilakukan oleh apa? Plus, first number dengan second number dilakukan oleh fungsi get input. Okey, jadi setelah pengguna memasukkan nilai ini, okey, atur cara akan memanggil fungsi calculate. Okey, calculate iaitu dengan dia akan membuat hasil tambah first number dengan second number. Dan fungsi display result tugasnya adalah untuk memaparkan ini. Maknanya 10 campur 5 sama dengan 15.
So itu yang akan dilakukan oleh fungsi display result. Okey. Jadi maknanya bila pengguna dah masukkan ketiga-tiga nilai ini dan dipaparkan, dia akan display the result. So atau cara itu akan terus lagi berulang meminta pengguna memasukkan enter your choice. So okey, jadi enter your choice. So katalah yang kali kedua pengguna nak mengira hasil tolak dua nombor. So maknanya dia akan masukkan minus. Okey, dan perkara yang sama juga akan dilakukanlah seperti mana pada bahagian yang pertama ni tadi. Okey, so atau cara bahagian ini akan berulang berulang, maknanya atau cara akan berulang kali meminta enter your choice, enter first number, second number, selagi mana pengguna tidak type in X. Bila pengguna type in X bermakna pengguna tak nak melakukan apa-apa pengiraan lagi, maknanya dia nak exit daripada atur cara. So inilah apa yang sepatutnya dilakukan oleh program kamu. Okey, jadi macam mana caranya kita nak membangunkan atur cara ni? Okey, atur cara ni disebabkan chat term ni adalah menggunakan pointer. So kita mesti menggunakan pointer. Kita menggunakan pointer di dalam atur cara ni. Okey. Jadi baik, kita let's start tengok macam mana. Okey. Seperti biasa, using namespace std main okey. Jadi kita lihat output dia. Jadi daripada output yang diberikan ini, okey, kita dapati mula-mula sekali kita kena buat apa? Kita kena paparkan menu supaya sistem yang program yang kita bangunkan ini adalah satu program yang interaktif. Maknanya user faham apa yang hendak dimasukkan. Okey. Jadi kita pertama sekali step ini adalah kita tuliskan menu. Sorry. Jadi pertama sekali adalah menu. Kita akan cuba print, cetak. Sorry. Kita akan cetak menu. Itulah langkah pertama. Langkah yang kedua, okey, kita akan minta user masukkan apa? Baca input dari keyboard. Okey. Mana apa yang akan dibaca? Okey, inilah. Maknanya akan masuk sama ada plus, 10, 5 ataupun apa-apa nombor lah. Maknanya inilah. Langkah yang kedua adalah yang inilah. Dan langkah yang ketiga adalah display. Display output. So atau cara kita basically terdiri daripada 3 step. Cetak menu, baca input dari keyboard, dan display output. So sekarang kita buat pada bahagian yang pertama, iaitu bagaimana cara untuk mencetak menu. Okay, ini mudah saja. Kita gunakan arahan cout menu. Okay. Kita just follow exactly. Okay. Macam mana yang
ditunjukkan oleh soalan ni tadi, kendak soalan. Kita just follow. Kalau diberikan soalan macam ini output dia, makna kita kena pastikan kita tulis, kita keluarkan hasil atau cara tu tadi exactly seperti mana output yang diberikan. Okey. Okey, akhir sekali exit. See out. Okey, jadi maknanya bahagian menu kita telah sempurna. Bahagian menu kita sudah sempurna. Sekarang ni kita nak buat bahagian yang kedua, iaitu kita nak paparkan ini. Enter your choice, enter first number, enter second number. Kita nak baca input. So nak baca input, apakah fungsi yang akan digunakan akan membaca input? Okey, fungsi get input. So get input dia akan baca apa? Dua nilai integer dan satu karakter. Maknanya integer dia apa? Dua integer yang dibaca adalah first number dengan second number, dengan karakter yang akan dibaca adalah ni lah, sama ada plus, minus, multiply, divide ataupun x. So itu karakter yang akan dibaca. Itu makna ada tiga input yang akan dibaca oleh fungsi get input. So dan soalan menghendaki kita menggunakan apa? Kita menggunakan pointer. So, jadi macam mana cara kita nak panggil? Macam mana kita nak panggil fungsi kita nak get input? Get input. Okey. Jadi ada tiga nilai tiga nilai yang akan dibaca oleh get input. Okey, yang pertama adalah first number, second number. Okey, itulah dua nilai dan dua nombor integer. Kemudian kita akan baca karakter. Karakter apa? Pasal kita nak tahu user nak lakukan operasi apa kan? Operasi apa? Plus, minus ataupun apa kan? So kita gunakan, kita declare sebagai char operation. Okay, operation. So jadi disebabkan soalan menghendaki, okay, kita membaca, kita paskan semua nilai-nilai ini, first num, second num operation sebagai pointer. So maknanya apa? Kita kena hantar alamat bagi first num, second num dan operation. Jadi macam mana cara kita nak menghantar alamat? Okay, nanti itu saya akan terangkan maksud penghantaran alamat dengan lebih lanjut lagi lepas ni. Okey. Cara kita nak paskan dia alamat, maknanya apa? Kita gunakan ampersand. Ampersand bermakna alamat first number. Lepas tu alamat second
number dan juga alamat operation. So ini adalah function call, kan, function call. So kalau itu adalah function callnya, kita kena declare dia punya function prototype. Jadi disebabkan function ni tadi, function get input, dia tidak memulangkan nilai, okay, dia cuma hanya passkan parameter sebagai pass by reference seperti mana kena soalan. So maknanya disebabkan dia tak ada return value, so dia punya return value dia adalah void get input. Okay, jadi kita tengok kita ada first num, second num operation. First num tu dengan second num adalah data berjenis integer. So maknanya kita kenalah senaraikan juga dekat sini mesti dia punya type, data type dia masih sama. Kalau sini adalah integer, sini pun mesti integer. Yang second pun integer, second parameter bagi get input pun adalah integer, dan yang ketiga adalah char, operation adalah char. So maknanya dia punya parameter yang ketiga dalam get input pun mestilah berjenis char. Okey, int. Okey, disebabkan kita nak menghantar pass by reference dengan menggunakan pointer, kita dekat sini parameter di sini mestilah pointer. Okey, asterisk num1. Mana asterisk bermakna ini adalah pemboleh ubah pointer. Okey. Lepas tu yang kedua int asterisk num2, dan akhir sekali adalah char asterisk op. So itulah cara pengisytiharan ataupun function prototype. So bila kita ada function prototype, tugas kita adalah untuk membangunkan dia punya function definition. Kita copy ni tadi, kita copy dan kita letakkan, kita bangunkan function definition di mana? Selepas daripada main. Okey. So function definition dia menerangkan apa yang dilakukan oleh get input. Ni kita hanya, ini adalah function call. Dia akan call this function definition. So apa yang dilakukan oleh get input diterangkan di dalam function definition. So sekarang seperti mana kehendak soalan, lihat balik. So enter your choice, enter first number, enter second number. So inilah yang dilakukan oleh fungsi get input. So jadi bermakna di dalam badan penyataan get input kita mesti cetakkan sedemikianlah. Jadi kita akan tulis cout enter your choice, okay, enter your choice, cin. Okay, so choice kita apa? Choice ke sini adalah plus, minus, asterisk, division ataupun x. Jadi apa pemboleh ubah yang akan dipegang? Pemboleh ubah pointer dia adalah asterisk op, asterisk op. So maknanya di sini apa dia? Bila saya kata okey, ini adalah contohnya pemboleh ubah pointer, maknanya pemboleh ubah ni dia point kepada alamat pemboleh ubah operation. Ataupun dengan kata lain, seolah-olah alamat bagi op adalah sama dengan alamat bagi operation. Maknanya satu ruang mempunyai dua nama. It can be operation, nama satu lagi adalah op. Jadi sebarang perubahan yang berlaku kepada nilai op akan mempengaruhi nilai operation. Itu maksudnya. Maknanya point, kita gunakan pointer, apa maksudnya? Pointer to this. Hash asterisk op ni tadi dia akan point kepada alamat operation yang tadi.
Itu maksudnya. Jadi kalau saya cin asterisk op dan saya memberikan apa-apa nilai, contoh plus, maknanya sekarang ni op akan mendapat nilai plus, asterisk op akan dapat nilai plus, dan automatically disebabkan ruang dia sama, jadi operation pun akan memegang nilai yang sama, nilai plus. Itu maksudnya. Okey, kemudian baris yang berikutnya, enter first number. Cout. Sorry. Enter first number. Jadi cin apa? Asterisk num1. Cin asterisk num1. Lepas tu cout enter second number. Cin asterisk num2. Okey. Jadi, so itu yang berlaku. Okey. Okey, sekarang ni kita kena lihat dalam fungsi get input. Kalau user dia key in di sini nilai plus ke minus, plus minus, divide ataupun multiply, so kita akan meminta, atau cara akan meminta pengguna masukkan num1 dengan num2. Tetapi kita nak kalau pengguna masukkan nilai X, dia tak akan minta nilai apa? Enter first number, enter second number. Kan? Okey. Kalau nilai plus, minus dan plus, minus, multiply dengan divide, kita akan minta first number dengan second number. Tetapi kalau dimasukkan nilai X, kita takkan minta atau cari tidak akan minta masukkan nilai ini. Dan juga nilai output yang ini tidak akan dipaparkan lah. So macam mana cara kita nak buat? So kita gunakan pernyataan if kat sini. If maknanya jika op tak sama dengan nilai dia tak sama dengan apa? Dengan X, barulah kita buat apa saja yang berada di dalam badan pernyataan ini. Kalau dia sama, nilai op tu tadi sama dengan X, dia takkan buat yang dalam ni. Itulah cara dia. So jadi untuk kemaskan sikit, jadi badan pernyataan if adalah daripada open sampai close sini. Jadi maknanya sekiranya nilai op, asterisk op yang dimasukkan oleh pengguna bukannya X, barulah kita akan minta enter first number, enter second number. Tetapi kalau nilainya X, dia tak akan lakukan yang ini. So itu dia. Itu cara yang kita lakukan. Okey. Kemudian di sini. Okey. Kita lihat okey, katalah nilai okey. Jadi kita lihat enter your choice, enter first number, enter second number. Ini dilakukan secara berulang-ulang kali selagi mana nilai yang dimasukkan untuk enter your choice is not equal to X. So macam mana? Disebabkan dia berulang kali, dilaksanakan secara berulang kali, kita terpaksa gunakan looping. Kita gunakan looping. So apakah looping yang sesuai? Kita gunakan
Jadi benda ni yang akan dilaksanakan secara berulang kali kan. Okey. Jadi kita gunakan um, loop do while do while loop. So jadi maknanya get input ni tadi kita mestilah berada di dalam looping. Dia tidak boleh berada di luar looping. Do okey. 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 While apa? While maknanya ulang. Okey, maknanya ulang pelaksanaan get input. Maknanya yang ini. Okey, ulang pelaksanaan get input selagi mana nilai operation tidak sama dengan X. Jadi while apa? Operation not equal X. Itu cara dia Okey. Jadi kita okey. Jadi katalah jadi maknanya bila get input ni tadi berada di dalam badan penyataan dual, so maknanya apa? Arahan enter your choice, enter first number, enter second number, dia akan dilaksanakan secara berulang-ulang kali. Sehinggalah nilai op yang dimasukkan tu tadi adalah nilai dia X. Okey. Okey, let's say katalah kita katakan dekat sini user masukkan nilai asterisk op tu adalah X. So bermakna yang ini tidak akan dilaksanakan. Badan penyataan if ni tidak akan dilaksanakan. So maknanya first num dengan second num tidak akan menerima apa-apa nilai lah. Dia tak akan menerima nilai num1 dengan nilai num2. Tidak akan menerima apa-apa nilai. So jadi maknanya kita kena jadi maknanya bila dia tak menerima apa-apa nilai, so kita tak nak atau cara melakukan operasi, kita tak nak atau cara memanggil fungsi calculate, dan juga kita tak nak atau cara memanggil fungsi display result. Jadi untuk tu di sini kita kena, di dalam penyataan ini kita kena buat apa? If apa? If operation tak sama dengan X, barulah kita panggil apa? Kita panggil fungsi calculate untuk mengira operasi aritmetik dua nombor, dan juga fungsi display. Kalau nilai operation yang tadi adalah X, so dia tidak akan panggil calculate dan dia tidak akan panggil display result. Bermakna kat sini enter your choice, so dia tak akan buat apa-apa lepas tu. Maknanya dia terus exit the program. So itu yang kita nak lakukan. Sebab itulah di dalam penyataan dual ni tadi, di dalam penyataan if ni tadi, sebab tu dalam penyataan dual kita ada penyataan if untuk memberi syarat, memberi syarat. Jadi katalah nilai operation tu tadi bukanlah X. Jadi bila bukan X, kita akan panggil fungsi calculate. So jadi calculate. So kita lihat fungsi calculate apa yang dibuat. Kalau ikutkan soalan, this function calculates the result of the operation selected by the users for the two numbers. It uses pointers to store the first number, the second number, and the operation sent by the calling function, and to return the result of the operation to the calling function. Bermakna fungsi calculate ni dia akan memulangkan nilai. Sebab dia kata to return, dia akan returnkan result. Contohnya kalau hasil tambah dua nombor 10 campur 5, so nilai yang dipulangkan adalah hasil tambah dua nombor tu lah. 10 campur 5 itu 15 lah. Itu yang akan dilakukan oleh fungsi calculate. So macam mana kita nak buat? Jadi bila dia adalah fungsi calculate ni memulangkan nilai, dia mestilah ada satu pemboleh ubah lain yang akan menerima nilai yang dipulangkan oleh fungsi calculate. Jadi untuk tu
kita kena declare satu pemboleh ubah baru. Result. Result. Okey, result ni nanti akan menerima apa? Result is equal to calculate. Okey. So kita akan paskan apa? Soalan kata dia akan paskan this one, copy, dia akan paskan nilai yang sama. Okey. So itu dia, calculate. Jadi kalau nilai yang dibaca tu tadi operation dia bukanlah X, maknanya katalah nilai campur. So atau cara jadi first num ni akan mendapatkan satu nilai, second num pun akan dapat satu nilai, kan? So nilai tu nanti pun akan dipegang di sinilah, akan dipaskan sebagai parameter bagi fungsi calculate. Jadi untuk fungsi calculate kita kena apa? Declare dia punya prototype. Okey, declare prototype. So kita kena ada, disebabkan dia memulakan nilai, dan nilai tu tadi adalah hasil tambah dua nombor integer. So maknanya the return value tu adalah integer lah. Integer calculate. Okey. Jadi int asterisk, katalah first num, int asterisk second num, char asterisk operation. Okey. Katalah itu kita punya function prototype. So bila kita ada function prototype macam ni, kita kena apa? Kita kena bangunkan function definition. So kita copy yang ini, tapi prototype ni tadi, copy, dan kita bangunkan function definition. Selepas daripada itu so jadi maknanya fungsi calculate dia akan memulakan nilai kan. Jadi maknanya nilai yang dipulangkan tu adalah result lah. Result hasil operasi dua nombor, first num dengan second num. So maknanya katalah result tu tadi saya isytiharkan integer RSLT result. Okey. Jadi saya ada pernyataan apa? If asterisk operation sama dengan operasi campur, so apa dia akan lakukan apa else if sama dengan operasi tolak, so apakah yang akan dilakukan? So sekarang kalau yang operasi ini adalah darab, so apakah yang akan dilakukan? So kalau operasi dia adalah bahagi, so apa yang akan dilakukan? So jika nilai operation ataupun nilai yang dimasukkan oleh pengguna tu tadi adalah plus, kita mahu apa? Kita mahu result RSLT sama dengan apa?
asterisk first 6 campur asterisk second 6. Okey. So itu yang kita nak. Okey, kita copy. Sorry, kita copy daripada ujung. Ini kita rapatkanlah, Kita copy. Jadi maknanya kalau operasi dia adalah apa? Adalah tolak, kita just ubah sajalah. First 6 tolak. Ni. Kalau operasi dia adalah darab, kita tukarkan campur dengan tanda darab. Kalau operasi dia adalah bahagi, kita tukarkan campur dengan tanda bahagi. So akhir sekali, jadi maknanya nilai result ni dia akan hanya dapat salah satu daripada ni, salah satu daripada 4 keadaan ni tadi, bergantung kepada nilai operation yang telah dimasukkan oleh pengguna. So kita akan return apa yang akan kita return, nilai result. Okey, nilai result akan dipulangkan. Okey, nilai result yang akan dipulangkan. So result ni tadi adalah berjenis integer, kan? Sebab itulah dan dia akan returnkan ni result yang berjenis integer. Sebab itulah fungsi ni tadi dia punya return type dia juga adalah integer. So the return value bagi fungsi bergantung kepada the return result ni tadi. Kalau sini integer, sini mesti integer. Kalau sini double, sini pun mesti double. So itu mesti jelas. So jadi itulah fungsi calculate. Fungsi calculate. Jadi habis pelaksanaan yang tadi, katalah nilai operation dia adalah plus. Okey. If operation not equal to x, jadi mana memang betul lah, maknanya jika dia tidak sama dengan x, dia akan laksanakan ini. Dia akan buat hasil tambah 2 ni tadi. Katalah 10 campur 5. Okey. Nilai dia adalah 15. Bila dia return, okey, jadi calculate ni tadi dah jadi nilai di 15. 15 tu tadi akan dipaskan kepada result. Result di sini makna pada bahagian yang memanggil, pada bahagian program yang memanggil result. Okey. Kemudian bila dia dah keluar result, kita nak apa? Kita nak display. Display apa? Display result. So macam ni kita nak buat. Untuk display result, kita panggil, kita bangunkan satu fungsi display result. Display result. So dalam kes ni untuk display result, soalan tidak menyatakan mesti ada pass by reference. So disebabkan tiada pass, tak ada dinyatakan sebagai pass by reference, kita boleh gunakan sebagai pass by value. So apakah nilai yang kita nak pass? Kita akan pass sebabkan kita apa? Kita tak tahu apakah nilai yang perlu dipass. Nilai first number, nilai operation, nilai second number, dan juga nilai result. Ini yang akan dipaskan sebagai parameter bagi fungsi display result. Sebab kesemua nilai ni tadi akan digunakan untuk diprint oleh fungsi display result. So jadi kat situ saya gunakan apa? First number. Saya copy di sini. Okey. Dan saya tambah result. Dan disebabkan saya nak gunakan pass by value bukan pass by reference, saya buang tanda ampersand. Saya buang tanda ampersand. Okey. Jadi ini adalah function call untuk fungsi display result. Jadi jangan lupa kita perlu declarekan juga apa? Declarekan dia punya function prototype display result
So int first, int second, okay, char ni punya operation dia, katalah saya kata operation, dan juga satu lagi adalah integer kan, integer lah result. Okay, so saya boleh, setelah saya dah ada function prototype, saya copy this one. Saya kena bangunkan apa? Function definition untuk display result. So di bawah sekali saya kena inilah bangunkan function display result. So apa yang saya nak display? Saya nak display macam ni. Saya akan cetak first number, lepas tu apakah dia punya operation dia, second number, lepas saya cetak tanda sama dengan, lepas saya akan display, saya akan cetak dia punya result. So saya buat cout first ni dia memegang nombor yang pertama. Saya buat space, first, okay. Lepas tu operation ni adalah op, okay. Kemudian second, dan akhir sekali result. Okey. Jadi itu dia itu yang dilakukan oleh fungsi display result. Okey. Apa yang dipass kat sini adalah pass by value. Maknanya nilai value pada bahagian yang memanggil, iaitu first num, nilai dia akan di-copy, okey, pada first sini. Okey. Second num, okey, second num, okey, nilai yang dipegang oleh pembeli ubah second num, okey, akan dipass, akan di-copy kepada pembeli ubah namanya second, dan begitulah seterusnya. Okey, ini adalah pass by value. So, jadi maknanya itulah dia atau cara saya. Okey, cuba kita run, kita save as. Okey, saya cuba execute, compile. Okey, first num. Okey, jadi huruf besar dengan huruf kecil ada error di situ. Kita compile lagi. Okey, sini pun ada silap juga. Second num. Pasal saya gunakan copy paste tadi. Okey. Jadi okey. Enter your choice. Katalah saya masukkan tanda, saya tekan tanda tambah. So, first number adalah katalah 45, second number adalah 23. Jadi dia akan keluarkan hasil tambah dua nombor, 45 campur 23 adalah 68. Kemudiannya katalah saya buat operasi yang kedua adalah divide. Yang pertama adalah 55, yang kedua adalah 5. Okey, 55 bagi 5 adalah 11. Okey. Jadi katalah saya, choice saya yang seterusnya, saya nak buat operasi tolak. 46, second number adalah 23. Okey, 23. Jadi katalah saya nak stop, saya program, saya tekan X. Suatu cara saya tamat.
So itu cara penyelesaian bagi soalan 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 yang diberikan, iaitu soalan nombor 1 exercise 12.3 Okey. Sekian.